Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lain macam betul buku kau penyimpan moho gitu ni. Bukan apa biar betul besok raya. Tapi dah boleh macam mana kan. Dah beritahu dalam TV kita semua nak tahu. Bukan apa lomu kau sampai belum semua ngontak pun tak tahu. Lomang bulu kau sampai rasmi yang tadi. Kan tak tahu apa besok nak baju. Baru kan tak tadi nak kocik yang semua. Bukan apa lebar pun nak bawa. Dia berbual besok siap. Tapi dia macam mana besok raya pula. Osah betul macam betul kau pempik dengan imam. Tokok jut. Kan aku beritahu. Mam besok raya biar betul. Kan. Haru imam cik telefon. Tipun sana tipun sini. Ayuh betul lah. Haru raya tahun ni. Dah lah 2 tahun tu lopeh. Trafik raya kan. Tahun ni haru pula raya kan. Mampu. Ui, apa pun tak ada ni. Alah. Dalam santai-santai masak santai-santai masak ni malam hari raya. So, kejadian yang tidak sangka-sangka unsuccessful ingat dengar-dengar rumus saja kata Isnin besok raya kan. So, tidaklah kita buat preparation. Ayam pun kita tak beli bahan-bahan masakan untuk air raya pun tak beli. So, anyway lepas solat isyak tadi bergegas ke kedai cari apa yang patut. So dapatlah nyari kita nak masak ayam masak kicap bagiannya dan juga ayam masak merah sayang dan juga sambal goreng So untuk ayam masak kicap ni sayang saya dah kita dah goreng dah goreng ayam tu kita lebih dahulu ni kita tengok ayam dia sayang ni dah garing macam ni kita angkat lah baru masak macam ni ini ayam untuk ayam masak kicap saya buat ni. So kita teruskan untuk bahan perapan tadi saya perap ayam ni dengan sebab kita nak masak nak masak semula saya perap hanya perap dengan garam sedikit serbuk rasa dan juga kunyit dan serbuk ada putih so dah perap dengan kunyit semua tu whatever. So kita pun goreng ayam. So ayam dah goreng macam ni tu dia. So kita toskan So kita toskan terus kita toskan. So lepas ni kita akan sediakan bumbu dia untuk tujuan masak hitam ataupun masak kicap. So ini yang untuk resipi ayam masak merah tu dia ayam masak kicap sorry. Bahasa saja saya So biarkan minyak tu sebentar lepas tu kita nak masak ni tu dia ini pun dah kering yang ni kita matikan. Kita angkat ini. Kita angkat sikit tu dia. Kita angkat dia dah garing. Kita nak buat sambal goreng hari ni. Bahan-bahan ni kita akan gunakan tempe, tahu dan bahan-bahan yang lain sayang nanti. So yang ini minyak dah okey ni kita akan masak semula ayam dia untuk tujuan masak merah pula sayang So ni saya gunakan ayam dipotong 4 aja ni ayam potong 4. Comel-comel ayam dia sayang. Ha ni. So kita goreng dia. Ayam masak merah. So goreng dia sehingga 3/4 masak boleh, nak masak terus pun boleh. Ini dah resipi pelang kampung untuk malam hari raya. Dah 2 tahun tak beraya kan. Kali confirm raya mengejut pula tiba-tiba daripada 3 kepada 2 bulan. Masya Allah. Inilah dikata kuasa Allah Subhanahu Wa Taala So tengok ni kita ayam ni kita goreng dan tunggu dia sehingga masak. Sayang, kita potong-potong potong-potong tempe tu tadi. Lepas tu kita goreng dia. Kita goreng. Nak goreng garing pun boleh. Goreng 3/4 masak pun boleh. Tapi seeloknya goreng 3/4 masak. So kita tunggu dia sehingga benar-benar masak gitu Okay. Sambil-sambil itu kita balik-balikkan ayam yang sebelah kuali ni. Macam tu So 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 kita sekali jalan lah tu dia. Ayam ni pun kita nak masak goreng masak terus pun boleh. 3/4 masak pun boleh tapi saya lebih suka masak terus. Kalau tak jadi masak betul makan. Macam tu lah cara dia So kita tunggu dia sehingga masak.
tahu ni kita kita potong kecil-kecil ya sayang. Ha, potong potong kecil macam tu eh. Banyak ke kita potong-potong dadu macam tu eh. Ha, baru dah dia. Mantap macam tu eh. Ha, kita potong-potong dadu macam tu eh. Ha, ada ada orang suka potong besar-besar eh. Tapi sebab tahu ni tebal sedikit, saya potong dia dadu. Cantik eh. Halus sedikit tu. Okey. So, itu dia ayam dah masak, kita angkat eh sayang. Kita angkat ayam-ayam ni yang masak ni. Okey. Eh, ayam kita potong 4 dia. Kita potong 4 aja. Eh, comel-comel lah ayam ni. Okey. Tu dia. Eh. Kita toskan. Okey, kita toskan. Begitu juga. Ni, antara minyak ni panas, kita angkat tempe yang telah garing ni eh. Macam tu eh. Kita angkat eh. Kita boleh goreng eh. Tahu pula eh. Kita goreng tahu sayang. Itu dia. Ha, kita goreng tahu. So, kita habiskan menggoreng ayam. So, okay. Okay sayang. Tahu pun dah cantik macam tu, dekat garing. So kita boleh angkat ni. Eh. Tu dia. Ha, kita angkat ni. Eh. Kentang pula lepas ni eh. Okey. Kita toskan dia. Okey sayang, kentang dia selain daripada tahu dan tempe tadi, kita juga gunakan kentang eh. Kentang pun saya dadu juga kecil-kecil macam ni eh. Kita potong-potong dadu eh. Ha, macam tu eh. Kita goreng pula kentang. Ha, dia. Kita goreng juga hingga garing, sedikit garing eh. Okey. Okey sayang. Ha, tu dia. Kita balik-balikkan ayam kita. Ha, kita goreng 3/4 masak sayang. Ini kita potong eh bahan-bahan untuk rencah sambal goreng kita. Ha ni. Itu dia. Saya gunakan bawang merah eh. Bawang merah ni suka hatilah kita nak guna banyak mana eh. Lebih banyak bawang lagi sedap eh. Tapi guna ala-ala macam segenggam gitu ha nah eh. Bawang merah besar tu dalam 3 labu ke macam tu, bawang putih segenggam macam tu, belacan dalam 2 inci macam tu ha eh. Simple aja masak dia eh. Lepas tu cili besar dalam 5 batang macam eh. Kita juga gunakan serai eh. Satu batang serai yang kita akan mayang-mayang halus gitu eh. Itu bahan-bahan dia. Itulah it's very simple, mudah, kata orang Jawa tu penak wae. Ha eh. So bahan-bahan ni nanti kita akan mayang-mayang halus semua eh. Tengok ni kita mayang-mayang halus macam tu. Sementara kita menunggu ayam yang digoreng tu dengan bahan-bahan yang lain eh, tempe dia dah masak, ini kita tengah masak kentang dia pula. Hari raya ni dah 3 tahun baru nak sambut benar-benar raya, tiba-tiba pula mengejut dia. Ya Allah ya Tuhanku. Biasa macam ini sebelah petang ke tengah hari kita sudah mudah get ready, kata orang Jawa. Ha, ada get ready. Tapi tahun ni dekat-dekat Isyak baru buat pengumuman, terima pengumuman. Ya Allah, Maha Besar Raja-Raja mengisytiharkan bahawa hari raya puasa untuk tahun 2022 Masihi adalah pada 2 hari bulan Mei besok. Aduh. Eh, kuasa Allah, siapa nak tahu. Sama air raya lah semua eh. Ha, walaupun sedikit kelang kabut, biasalah. Ini kena get ready lah eh. Biasa je tu eh. Dah teringat macam zaman dulu, masa kecil-kecil dulu eh. Kalau masa dulu tunggu-tunggu raya, tiba-tiba diumumkan, semua persiapan belum buat. Ha,
ayam pun masih dekat reban. Itu jam lah tangkap ayam. So, kita saya gunakan sedikit irisan halia ni sayang. Halia ni pun saya tum mayang halus-halus ni. Gitu. Aduh, ha tu dia. Ha siap. Tinggal saya nak potong paru. Betul sayang, paru dia mana sayang? Paru di mana? Oh, tak payah sayang. Tak payah di microwave bang, nanti susah nak motong. Tak apa. Ha. Ah, paru bakal semalam dah direbus ni. Oh, rumah masukkan dalam microwave. Ai nanti susah terliut-liut dia nak motong dia. Lebih saya lebih suka kalau dalam perut dekat frozen tu, walaupun keras sedikit tapi dia okey eh, kita tengok sayang. Tu dia. Ha. Ni dia paru yang saya telah rebus terlebih dahulu tu dia. Macam batu. Memang batu eh. So paru ni saya akan potong macam tu. Kita guna. Oh, suasana kat luar tu, ya Allah, kat Johor Bahru ni gedebung. Kalau ada sakit jantung, copot jantungku. Jantungku bisa copot dong. Bunyinya gedegung-gedegung gitu. Ha ni, paru ni kita potong-potong. Potong-potong dadu ke gitulah. Okey. Sementara tu sayang, jom kita angkat dulu. Apa sayang ni? Kita angkat dulu. Ha ni. Okey. Okey, kentang pun dah garing ni, kita boleh angkat dia. Macam biasalah kalau tu kita matikan api dia dulu. So, kita angkat dia kentang ni. Oh, kentang masak, ayam pun masak serentak So, lepas ni sesi masak-masak pula sayang. Kita nak sediakan bahan-bahan untuk masak pula Kita dalam proses penjidak rencah sayang. Yang ni. Tengok ayam pun dah cantik macam tu. Okey. So, kita angkat ayam ayam dah garing ni, kita angkat tu dia. Okey, siap dah sudah. Kita tinggal memasak dia. Okey. Paru ni kita potong-potong dadu. Kita pun gunakan serai So, kita ambil bahagian muda dia Kita mayang-mayang halus sayang. Kita akan goreng bersama dengan rempah-rempah Itu dia macam tu. Baru dia ada sedap-sedap dia. Cili merah pun kita mayang-mayang halus Untuk tujuan sambal goreng kita tadi Lepas tu kita masukkan lada ni masukkan paru whatever bahan-bahan. Letaklah sedikit santan kalau suka kalau tak suka pun tak apa kalau bagi santan tu orang kata cepat basi tapi kalau dimakan tak sempat basi dah habis. Tapi kalau sedap lagi lagi cepat habis So macam inilah ini semua masakan yang sedikit kerenah cara menyediakannya bahan-bahan je tapi enak rasanya. Tu je. Ya, macam dapat ni. Memang kerenah sedikit menyediakan dia. Macam tu. Bijinya tak payah dikatutkan kata orang Jawa, ojo katut. Ini buang kelopak dia. Tahu kering ni tahu kering ni nak kena goreng baru sedap, mantap. Tujuannya kalau kita goreng tahu ni nanti kalau sambal goreng kita tu apa ni sejuk, dia tak keras dia punya tahu dia So minyak pun belum panas sangat nanti kita tunggu sehingga dia panas. Ini nak semua ke saya? Agak-agak je tunggu minyak sedikit panas Allahu Akbar. So begitu juga dengan so'on ni pun saya nak kena goreng juga so'on ni So'on digoreng, semua digoreng Bismillahirrahmanirrahim tengok ni. Okey, kita goreng suun. Wow. Kita goreng suun. Suun pun digoreng kah?
Tuunnya kalau digoreng, dia enak dibuat masak sup, eh. Buat soto, makan dengan soto. Ini pun sedap, eh, ngam. Ni goreng, toskan sehingga garing, sehingga tos gitu. Lepas tu kita nak goreng tahu kering pula. Tengok ni, tahu kering. Kita nak goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dia. Itu dia. Dia mengembang. Kriuk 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 kriuk. Macam tu. Tengok dia. Sudah, eh, dua keping saja, eh, sayang, cukup, eh. Okey. Kita masak, eh. Ni paru tu, eh, keluarkan minyak tadi, kita layurkan paru. Dia ada sedikit pejal macam tu, garing-garing sedikit macam tu, eh. Itu dia, kita layur paru kita dan kita tunggu dia sehingga well done. So kita dalam sesi masak seterusnya, kita nak masak sambal goreng dulu, eh. Sementara kita tunggu paru kita ni yang dilayur ni, sambil kita layur paru kita ni dekat kuali sebelah ni. So penat dah kuali saya ni kerja, eh. Dan api dia pun dah penat dah dia. Tak kuat rasa dia dah macam, eh. Dia dah penat kat orang Jawa, eh. Us kesel. So mula-mula saya nak tumiskan. Tu dia bahan-bahan tumis saya ni. Masukkan bahan-bahan yang telah saya mayang tu, eh. Tu dia. Ha, saya masukkan likos tu, eh. Dalam ni ni ada bawang merah, bawang kecil merah, bawang besar sedikit. Wajib sedikit halia, bawang putih dan juga lemon grass atau orang Jawa kata ataupun orang Melayu kata serai. Tu masukkan daun salam tu dia, eh. Kita tumis macam tu. Easy and go masak ni. Penat wahai lo ya. Perangil, eh. So okay, lepas tu saya akan masukkan ni dia. Sementara tu kita boleh sediakan ni dia cili giling kita, cili bo blender je. Kita dah masak dia dahulu untuk mempercepatkan proses masak. So kita tumis dengan bahan tu sehingga masak. Okey sahabat, sayang semua. Selamat Hari Raya sekali lagi, eh. Sesi masak hari ini bertambah meriah, eh, dengan bunyi-bunyi mercun pun ada, bunga api pun ada, eh. So bunyi aja dengar, eh. Wajahnya tak kelihatan. Tak berani nak menoleh, eh. So bila dah layu cantik macam ni, sayang, saya masukkan cili, eh, cili kering, eh, yang telah dipotong-potong ni dia. Tu dia. Saya masukkan cili kering pula, cili besar, eh, cili besar. Ha, tu dia. Okey, cantik nah kau, eh. Lepas masak cili kering masuk dah sudah, saya masukkan sedikit perasa ni lah, eh. Saya tak ada gunakan apa-apa. Saya gunakan belacan ni, eh. Ha, ini kalau tak gunakan keju ni masakan kurang mantap lah. Ha, okey. So kita tumis dia gitulah dia, eh. Biar sedikit layu gitu, eh. Okey. Sambil tu kita tengokkan paru kita yang di sebelah ni. Dah okey ke belum? So macam tu. Ya, kejap ke kiri, kejap ke kanan, kejap ke kuali sana, kejap ke kuali sini. Biar dia sedikit kering sedikit, eh. So okey. Kita tumis. Dah naik layu macam ni. Saya masukkan tu dalam dia kurang 2. Bismillahirrahmanirrahim. Nak pedas dia ikut suka kita lah, eh. Nak pedas ke sangat, nak pedas olok-olok boleh. Sedang-sedang lah, eh. Agak-agak boleh makan semua, eh. Oh, sedap, eh. Oi. Baru dia dah. Enak lah bau dia. Ya.
Okey, bila cantik macam tu, kita masukkan nanti. Sayang, masukkan sedikit serbuk pati ayam eh. Minta serbuk pati ayam sayang. Okey. Tu kita masukkan air asam jawa. Ha, nama pun sambal jawa. Kalau tak ada asam jawa ya, kurang jadi jawanya, tak jadi gitu. Ha sayang, ni. Eh? Okey. Lepas tu terus ya. Eh? Masukkan. Ha. Kita punya perencah ni dalam tiga sudu macam tu eh. Ha. Tak usah takut kalau mau sedap. Ha. Garam dia sayang. Ha, kita masukkan sedikit garam. Hmm. Tumis, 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 tumis. Terus masukkan eh. Eh. Ha. Masukkan garam. Lebih kurang macam itulah eh. Okey. Ha. Satu lagi. Gula. Hmm. Sambil-sambil tu kita godak-godak je. Ataupun kita kocai-kocai je eh. Kita kacau-kacau lah eh. Ha. Tu eh. Tu eh. Ha, lebih kurang dalam dua sudu ke satu sudu biar manis sikit lah. Ha, biar manis sikit, sikit aja, tak banyak. Ha, bila dah macam ni, cantik macam tu, jom kita tengok sebelah ni. Oh, dah kering dia. Okey, sayang oi. Kita pun apa? Pum, kita terjunkan ke sebelah terus. Mudahlah. Macam tu je. Macam tu je. Jadi macam tu eh. Kalau yang ada nak bagi udang pun masa ni lah masukkan udang eh. Nah, udang ke ati ke eh. Tapi untuk hari ni saya gunakan paru sahaja. Paru pun dah okey, enak lah eh. So kita gaul-gaul lagi sayang. Sambil-sambil kita berselawat ke takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Itu dia. So bolehlah kita masukkan. Ni dia. Tu apa-apa yang kita ni eh? Ini tahu, tempe dan juga kentang. Sayang bila dimasukkan kau dah satu kuali dia kau. So kenalah gunakan kena masak pelan-pelan. Kena gunakan dua penceduk sayang eh. Okey. Tu gunakan dua penceduk. Tu dia. Masak dah sudah eh sambal goreng kita. Simple aja tapi enak gitu. Kalau macam ni siapa yang nak gunakan santan pun inilah masanya eh. Kita masukkan santan ni. Eh. Kalau tak nak pun boleh. Sayang kita nak masukkan santan ke tak sayang? Sayang betul. Oma saya tanya, takut basi lah. Betul ya. Memang ya kalau ikutkan pengalaman, kalau macam ni, kalau kita terus nak makan aja macam ni, nak jual ke apa macam ni boleh terus masak ya. Terus kita boleh bagi santan ya. Tapi kalau kita macam ni, rayanya besok sayang ya. Rayanya besok ya. Kita dah masak lebih awal. Besok sebab besok tak sempat ya. Besok masak-masak, besok lepas raya dah nak balik kampung ya. Jadi takut pula kau dah basi, apa hal pula jadi bawa makanan basi. So, nyari saya ambil keputusan, kita tak payah gunakan santan, kita terus macam ni, saya masukkan suun. Eh? Tu dia ni, nanti saya masuk suun dan juga saya masukkan tahu kering ni. Okey. Saya masukkan tu eh tahu kering ni dia. Saya gini-gini aja sayang eh. Saya tak put. Ini kalau nak direndam pun boleh eh, direndam lepas tu basah-basah kita masukkan eh, tapi saya buat-buat macam ni aje. Jadi sedikit kering macam tu eh. Tu eh. Okay, tapi kalau eloknya kalau macam ni kalau bagi santan senang eh. Tapi takut kuatir lah eh. Kita ni kuatir besok tu tak sempat makan dia jadi basi ke apa. Jadi ambil jalan mudah je, jalan selamatnya saya tak
saya tak gunakan santan. Semua pun bersetuju. Tengok eh, kita tengok. Kita tengok eh. Ini. Okey, sayang. Sambil tu kita terus masukkan ni dia. Ha, suun kita. Masak sambal goreng ni memang cerewet sikit, banyak bahannya, semua nak kena goreng tu ni. Tapi bila kita dapat hasilnya sedap, kita rasa penat kita tadi berbaloi sayang. Tu teng. Tak sangka eh, di luar daripada jadual dah sebenarnya hari saya nak masak eh. Sebab kalau ikutkan masak ni besok. Tapi ditakdirkan hari raya tiba-tiba muncul. Unsankerbel setelah 2 tahun tidak beraya, setelah diumumkan pula tiba-tiba hari raya besok, segala persiapan belum boleh dibuat untuk yang ni lah persiapan lain tak adalah. Nak pasang gantung-gantung langsir, oh dah gantung 3 tahun yang lepas. Aduh, itu dia sayang. So sebab masakan ni disediakan pada hari malam, malam raya, jadi dah buka puasa tadi. So kita boleh rasa. Okay, so kita nak rasa apa-apa pun makanan, kita rasa dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Inna atainakal kautsar fasalli wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Panas, habis sedap. Sedap. Sedap ya, sayang. Sedap memenuhi memenuhi apa, impian, apa expectation, ekspektasi kita eh. So sayang, siaplah sudah sambal goreng hari raya Aidilfitri 2022 cara abang pencen tuka suki walaupun kita dalam keadaan tergesa-gesa, uncomfortable proses penyediaannya, terpaksa. So siap sudah. So jangan lupa untuk mencuba resipi sambal goreng abang pencen suki-suki ini, dan jangan lupa juga subscribe, like, dan saya jumpa lagi. Assalamualaikum dah. Selamat Hari Raya. Sedap cameraman? Sedap, ngangguk je. So simple eh, sambal goreng simple cara abang pencet suki-suki, sambal goreng Hari Raya Aidilfitri 2022 disediakan unsankerable. Besok nak raya, selamat Hari Raya semua. Itu dia. Okey sayang, kita ke resipi selanjutnya. Kita nak masak ayam masak kicap. Oh, kita masukkan bahan-bahan 3 serangkai kita. Tu dia. Lepas tu kita masukkan bahan yang telah kita blender daripada ni. Apa sayang ni? Bawang putih, bawang merah, Tu dia. Ini bawang putih, bawang merah, halia, kita tumis dia sehingga naik minyak So kita tumis. Lepas tu nanti kita baru naik masukkan lada. Sedikit layu macam ni naik minyak. Kita masukkan cili cili ni angga-angga lah ikut suku kita, dalam lebih kurang dalam 3 sendok cukup sayang. Dalam 3 sendok kita masak dia sehingga naik kita naik minyak lah, naik minyak lepas tu kita tambahkan air kita terus masukkan air kuah lah ni lebih kurang dia kita masukkan
Kita masukkan asam ya, tak ya? Masukkan saya. Masukkan air asam ya. Tunggu ya. Biarkan hingga mendidih. Kita tunggu dia hingga mendidih. Dapat dah mendidih macam ni. Dah cantik mendidih. Okey. Sebelum kita masukkan ayam, kita masukkan kecap. Nama pun ayam masak hitam. Mestilah dia nak kena kecap eh. Saya gunakan kecap Jalin manisnya. Jelas amat lazat. Enak, nikmat. Jalin ya. Tengah. Okey. Agak-agak lah ya. Hitam-hitam manis macam tu eh. So, kita terus masukkan serbuk pati ayam. Satu, dua, tiga eh. Okey sikit. Kita masukkan gula. Macam tu. Dia nak manis sayang eh. Tak manis tak jadi masakan ni. Dan kita masukkan sedikit garam eh. Kalau yang suka dia bagi juga sedikit apa tau sayang, aji ataupun lada sulah eh, lada putih eh. So kita terus boleh masukkan ayam kita eh. Sambil tu kita kacau-kacau dululah eh. Sebelum tu biar kacau merata macam tu, biar dia sedikit pekat gitu macam ni. Ini sebenarnya masakan Jawa tau sayang ni. Kalau katakan kita rasa kicapnya kurang, kita bagi kicap ya. Tapi ini kita nak masak ni, kita masak ni, kita perap sampai besok. Wahdi nanti kena resap dengan tu. So, kita masukkan ayam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dia masukkan ayam yang telah kita goreng terlebih dahulu. Oh, itu dia. Siap. Okey. Siap sudah. So kita boleh potongkan, masukkan dengan bawang, bawang apa, bawang besar yang dipotong-potong, dadu macam tu eh. Dadu pula potong-potong kasar eh, kalau nak eh. Tapi kalau masih hidang cantik kita buat macam tu. Tapi kalau sebab itulah eh, sebab masakan ni macam abang pencik suka-suka cakap, kita nak masak untuk makan besok. So bila masak untuk makan besok, banyak perkara kena ambil kira eh sayang. Selain daripada ketahanan masakan tu eh, kita kena ambil kira juga unsur-unsur dia basi ke tidak. Kalau dibuatnya kita masukkan ikut step umpamanya yang biasa-biasalah, ada bawang hiris, ada daun apa ni, daun bawang ke daun apa eh. Jadi dia tak berapa sesuai bila nak hidangkan tu, benda tu dah lembek, dah tak mancur, tak mantap gitu kan. So kita ini hari-hari dah kira masak ni sayang. Ini dah kira masak lah ni. Cuma kita tunggu nak perasakan aja. Apa-apa kita nak kena rasakan. Bismillahirrahmanirrahim. Macam biasa naik. Saya sih merasa makanan sebelum kita hidangkan. Itu dia. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa kuah dia dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa sedap eh? Sedap. Sayang, siap sudah masakan ayam masak hitam ataupun ayam masak kicap cara Abang Pencen tuki-tuki masak di malam Syawal 2022. Selamat Hari Raya untuk semua. So, wadah saya untuk besok ialah ayam masak hitam.
selain dengan masakan lain, iaitu ayam masak merah. Ada yang nak masak merah, kita masakkan juga. Kita request, eh, kita ni kalau memenuhi permintaan orang, bila kita dah penuhi, rasa lega gitu, eh. So, ada kerja nak makan, tak makan tu terkedua. Tapi biasa kalau di request, dia makan lah. So, saya jumpa lagi. Assalamualaikum dah. Jangan lupa subscribe, like dan share. Ingat ayam masak hitam, masak kicap. Ingat abang fikir. Okay. Jumpa lagi. Dah. Sekali lagi. Okay. Ya, bodoh. Ayam punya, ya? Nasi ni. Ayam. Ayam apa? Ayam apa tu? Ayam kicap. Kenapa nak makan sekarang? Sebab lapar. Itu Raya punya lah. Kan aja. Sedap ke? Sedap dah.